Assalamualaikum. Hari ini saya nak kongsi dengan anda semua 7 surah yang ada manfaat dan keutamaan yang perlu kita baca dalam amalan seharian kita. Yang pertama, surah Al-Kahfi untuk mengelakkan diri kita daripada difitnah dan ditipu daripada muslihat dajjal. Yang kedua, surah As-Sajdah untuk menyelamatkan diri kita daripada disiksa azab kubur. Yang ketiga, surah Yasin agar dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Keempat, surah Al-Fath dibaca supaya dosa kita di masa lalu dan di masa akan datang diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kelima, surah Ar-Rahman bacalah agar hidup kita ini diakhiri dengan kemuliaan. Yang keenam, surah Al-Waqi'ah bacalah agar rezeki kita dilapangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketujuh, surah Al-Mulk bacalah yang kita baca malam-malam setiap kali live tu. Bacalah supaya kita memperoleh syafaat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dapat satu? Jangan lupa kongsi guys. Bye.